dalam melantik jemaah menterinya. Tangan Anwar Ibrahim mungkin terikat apabila terpaksa bekerjasama dengan sekutu yang aneh, kata aktivis anti rasuah Edmund Terence Gomez. Gomez mengulangi pendiriannya bahawa tidak wajar untuk Perdana Menteri turut menjadi Menteri Kewangan, terutamanya dari sudut tabir urus yang baik dan keperluan wujudnya semak dan imbang yang telah lama dianjurkan oleh Anwar. Jawatan Menteri Kewangan mungkin lebih berkuasa daripada Perdana Menteri kerana ia mengawal dana kerajaan, kata Gomez. Tambah Gomez lagi, Menteri Kewangan boleh menggunakan naungan mereka untuk menyalurkan kontrak dan menentukan perolehan projek. Mereka juga boleh menggunakan kuasa membuat keputusan mereka untuk mengawal cara kontrak diberikan, tambahnya. Meskipun tidak selesa dengan pelantikan Zahid sebagai timbalan Perdana Menteri, Gomez berkata penting bahawa dua pemimpin PH yang menghadapi tuduhan rasuah, pengerusi DAP Lim Guan Eng dan Presiden Muda Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, tidak terpilih dalam Jemaah Menteri. Jemaah Menteri Anwar terdiri daripada 15 orang Ahli Parlimen Pakatan Harapan menerusi PKR, DAP, Amanah dan UPKO, 6 orang daripada Barisan Nasional menerusi UMNO, 5 daripada Gabungan Parti Sarawak menerusi PBB, PRS dan PDP, serta seorang daripada Gabungan Rakyat Sabah menerusi Bersatu Sabah.